Tiba-tiba suatu hari, ada kawan saya, 2 orang, dua-dua Muslim. Bila naik kereta saja, saya terkejut tengok belakang. Terkejut saya tengok kat belakang sebab kawan saya ini perempuan. Saya tak pernah saya tengok dia bertudung. Tetapi pada malam itu, dia duduk kat belakang kereta, dia tak bertudung. Saya husnuzon. Saya ingat mungkin tadi dia cuci tudung tak sempat nak kering. Tu yang dia tak pakai. Tak apa, ini husnuzon lah tu. Jadi mereka bawa saya pergi ke pub. Bila bawa pergi ke pub, saya ingat mereka nak bawa saya sekadar nak minum coke ke, nak minum air oren ke, tak apalah. Sampai kat sana, saya yang kape ni dulu, mereka pula yang kata, tak apa, kamu duduk. Kami pergi order. Sekali order, datang 3 bir. Saya kata, lu orang bukan tak boleh minum? Tak apa, sikit-sikit tak apa, okey je. Wah, nasib baik dia tak cakap bismillah. Waktu itu saya sedang fikir, waktu aku dah dekat, aku nak kaji sedikit tentang Islam, ini Tuhan hantar ini 2 ekor datang bagi saya. Ini Tuhan betul-betul mau main-mainkan saya. Tapi waktu itu, adalah seminggu 2 tu saya macam tak nak tahu sangat tentang Islam lah. Tapi kemudian saya pergi jumpa kawan saya tanya, nak tanyalah, kalau saya Cina ni, saya sembahyang, saya ada nampak Tuhan tau. Kalau lu Melayu, lu orang sembah apa? Dia kata sembah Tuhan lah. Saya kata sembah Tuhan, tapi saya tengok tak ada nampak pun lu punya Tuhan. Mana lu punya Tuhan? Tak ada nampak. Dia kata Tuhan ada, tapi lu tak boleh nampak. Apa lu cerita? Tak ada nampak mau percaya apa? Dia kata, tak ada. Ini Tuhan ada, tapi tak ada nampak. Tak semestinya benda itu nampak baru you percaya ada. Saya kata, saya tak ada percaya. Kasih bukti. Lalu dia tanya saya, kamu ada rasa angin ke? Ada. You ada nampak angin ke? Saya Cina, tapi saya punya bahasa Melayu, SPM dapat kredit lah. Tak ada angin masakan pokok bergoyang. Ambil kau. Lalu dia kata, bukan, itu pokok bergoyang, pasal itu adalah kesan tiupan angin. Bukan sebab you nampak angin. You bayangkan, angin itu yang diciptakan Tuhan, kamu tak nampak, tapi kamu rasa kesan tiupan dia dan kamu nampak kesan tiupan angin itu sendiri. Macam mana mungkin kamu boleh nampak Tuhan yang menciptakan angin itu? Tuhan itu wujud, kamu rasa kewujudan dia, kamu nampak kesan penciptaan dia. Jawapan dia logik? Logik. Saya tak kenal rukun iman, tak kenal rukun Islam, tak kenal siapa Nabi Muhammad, tapi sebab jawapan yang logik, saya okey. Saya kata okeylah juga. At least dapatlah juga jawapan. Jadi saya terima Islam, saya memeluk Islam 10 Ogos 2005 atas jawapan yang simple saja. Tetapi dari tahun 2005 sampai 2011 saya memeluk Islam. Saya solat 5 waktu, saya puasa, saya bayar zakat. Tetapi rukun iman, rukun Islam saya tak tahu. Tak tahu. Orang sebut sallallahu alaihi wasallam, saya saya pun tak tahu. Saya tak tahu. Saya tak belajar. Sehingga 2011 baru saya belajar. Dan sehinggalah bila saya dah start belajar, waktu itu saya dah merasai kepentingannya. Bila saya belajar ni, saya juga kena berdakwah sebagai seorang Muslim. Ilmu banyak tak banyak, saya kena berdakwah. Jadi saya mula berdakwah mengikut kemampuan saya, apa yang saya mampu. Dan waktu itu saya kerja sebagai senior account manager di public listed company. Gaji dapatlah 5 angka sebulan. Kerana saya dah semakin suka dengan dakwah, saya buat keputusan untuk berhenti kerja pada tahun 2013, Januari. Untuk berkecimpung full time dalam dakwah. Sehingga hari ini. Jadi, balik kepada juga soalan. Macam mana nak membina, apa yang membuatkan saya jadi hari ini? Saya kongsikan dengan tuan-tuan dan puan-puan beginilah. Pertama, untuk tuan-tuan dan puan-puan semua boleh buat. Iaitu, tuan-tuan dan puan-puan tahu tak, bila contoh, handphone kita ni ada masalah, biasanya apa solusinya? Kalau handphone kita ni ada masalah, biasanya apa solusinya? Saya nak tengok tuan-tuan dan puan-puan ambil pendekatan yang simplistik ke ataupun yang realistik. Kalau handphone ada masalah, apa yang kita akan buat? Reformat maksudnya restore factory setting, betul? Apa itu? Tuan-tuan dan puan-puan, kita semua restore factory setting. Restore kepada keadaan fitrah Allah ciptakan kita dulu.
Maksudnya, kita ni dah belajar agama apa? Belajar semula seolah-olah kita tak pernah belajar. Jangan ada letak preconceived. Saya bila masuk Islam, saya dulu suka minum arak. Di saat saya ucap syahadah, saya terus tak minum. Mak saya terkejut. Anak aku ni dulu suka minum arak. 1 minggu confirm pergi 3 kali punya. Ini baru masuk Islam. Itu Melayu pun ada minum tunggang arak, dia pun tak nak minum. Ya? Itu Melayu pun ada tak nak puasa, dia terus mau puasa. Apa ni? Sebab bagi saya, bila saya masuk Islam, saya nak ikut Islam completely. Saya bukan nak ikut cara saya. Bila saya nak pilih Islam, maksudnya saya yakin Islam ada solusi untuk kehidupan saya. Kalau saya dah pilih Islam, tetapi saya masih rasa cara saya lebih baik daripada apa yang telah ditunjukkan melalui Quran dan Sunnah, dan apa guna saya masuk Islam? Dan lebih baik saya ikut hawa nafsu saya sendiri. Tetapi faktanya ialah, saya memeluk Islam kerana saya yakin Allah sebagai pencipta, Allah sebagai yang maha mengetahui Al-Alim, Allah sebagai Al-Hakim yang maha bijaksana, Allah tahu apa yang lebih baik untuk saya, maka saya kena restore factory setting saya supaya setting saya ini compatible dengan setting yang Allah nak. Kadang-kadang hawa nafsu saya nak marah, nak maki hamun, senang. Kalau dulu saya mencarut, oi jangan. Pernah dengar orang Cina mencarut? Pernah dengar? Melayu mencarut ni dengan India mencarut ni, kira sopan lagi dah. Serius. Sebab itu saya tak setuju bila ada ustaz-ustaz, mereka ceramah, dia kata, mereka guna perkataan yang kasar, kesat dan sebagainya. Dia kata, biasalah kami daripada negeri ini memang cara macam tu. Bukan ikut negeri, bukan ikut bangsa. Kalau macam tu, okey ke kalau saya Cina, saya berceramah, saya mencarut? Orang Melayu dengan orang India mencarut kira sopan tau. Tahu tak kalau Cina mencarut, 18 keturunan kena. Jangan main. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, kalau nak ikut hawa nafsu saya mencarut. Tapi, saya tahu itu benda yang Allah tak suka. Saya masuk Islam, saya nak ikut apa yang Allah suka. Saya nak cari keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Saya kena paksikan balik, saya kena realign balik hawa nafsu saya, pemikiran saya, sikap saya dengan setting Islam. Sama juga, hari ini kalau kita ni masih malas-malas, sebab apa? Kalau hari ini, kita masih ada sikap yang tak berapa baik, sikap panas baran, sikap suka menipu, suka menfitnah, suka membawang. Sebab apa? Sebab kita masih belum restore factory setting. Pergi restore balik factory setting, masukkan setting Quran dan Sunnah, insya-Allah hidup kita akan ikut ajaran Allah Subhanahu Wa Taala. Tak jadi maksum. Kita tetap akan buat dosa. Sebab Nabi SAW dah sebut, setiap anak Adam pasti akan melakukan dosa. Tetapi sebaik-baik yang berdosa ini adalah yang bertaubat selepas itu. Jadi, it's normal. Dunia ini tempat manusia melakukan kesilapan. Kita akan melakukan dosa. Tapi, bertaubat, jangan ulangi perkara yang sama. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, ubah setting dekat mindset kita. Ubah mindset kita, insya-Allah, kita akan ubah mindset kita kepada Islam, dan akhirnya kehidupan kita akan lebih Islamik, kita akan amalkan Islam, cara bercakap kita Islam, makan kita pun Islam, cara makan, adab kita, akhlak kita, semuanya Islam insya-Allah. Biarlah Allah menjadi mata kita yang melihat, biarlah Allah menjadi tangan kita yang menyentuh, biarlah Allah menjadi kaki kita yang berjalan, dan biarlah Allah menjadi lisan yang kita bertutur, supaya semuanya adalah selari dengan syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, wallahu a'lam.